number? 30. Go. 40. Go. Go. जोर से बोलेगा. Go. 34. हाँ. 34. Go. 35. Go. 50. Go. जोर से बोलो. हाँ. 56. Go. 64. Go. 63. हाँ. 60 जितना बोल रहा है उतना जोर से बोलेगा. Go. 54. हाँ. 54. Go. 50. हाँ. 50. Go. 53. Go. Go. 32. Go. Huh? Go. 35. Go. 34. Go. 40. Go. 77. Huh? 77. Go. 84. Go. 77. Go. 45. Huh? 45. 45. Go. 78. Go. 78. Go. 79. No. Go. Kya? 99. Go. 59. Go. 63. Go. 64. Go. 90. Go. 75. Go. 49. Go. 73. Go. 74. Go. Huh? Go. Zor se bolo. 96. Go. 74. Go. 55. Go. 60. Go. 81. Go. 50. Huh? 50. Go. 81. Go. 36. Huh? 36. Go. 37. Go. 77. 93. 99. Go. 98. Go. 37. Go. 75. Go. 82. Go. 83. Go. 98. Go. 99. Go. 99. Go. Huh? Go. Ten. Go. Nine. Go. Eight. Go. 65. Go. 34. Go. 83. Go. 33. Go. 84. Go. 60. Go. 10. Go. 12. Go. That's luck. 55. Huh? Go. 33. Huh? No. 98. 100. 77. 45. 87. 94. Huh? 53. 54. 55. Go. 34. Go. 98. Kya? 98. Go. 53. Go. 35. Go. 68. Go. 94. 95. 77. 76. 17. Go. 34. Huh? 34. Go. 35. 91. Go. 59. Go. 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 7. Go. 94. Go. 64. Go. 72. Go. 23. No, no, no. 23. No. 92. Go. 50. Go. Last chance. Last round, ठीक है? जब अलग अलग के तैयार आएगा तब round complete होगा. बोलो अलग के तैयार. Go. 64. Go. Huh? 59. Go. 50. Go. 34. Go. 35. 24. Go. 35. Go. Go. 52. 28. Go. 3. Go. 95. 35. Go. 92,
Chandini. Vijay da, Chandini. Vijay da. The 50.